pulak lama tak akak. Oh, makan upang je. Ambil kau makan si ayam. Betul. Makan upang. Oh, lain berat ke benda ni. Tak naik tulisan ni. Ah, baruk. Naik tulisan. Tengok je lah, ha. Oh, ilu. Aduh, ha. Uish. Apa upang, apa upang. Lacok oleh. Wow. Wow. Okay. Allah. Udah kacau diku. Wah. Tak ada apa-apa pun. Tu betul. Udah kacau diku. Aduh. Magri ye weh. Oh, menarik nampaknya. Menarik nampaknya. Kasar. Kecundang, eh? Apa dah tu? Ah, petang-petang ni baru boleh lah. Buat tua lah tu. Pek biru tu. Oh. Oh, lah. Oh. Pek biru lah tu. Pek biru lah tu. Pek minggu lepas warna mungkin. Eh, jangan lagi tu. Silam balik. Oh, tengok bismillah tu. Orang. Orang. Kau kata terlepas. Terlepas udang dua tahi dah. Oh, padang kamu ke. Orang lagi gitu. Padang kamu ke. Joki Kecundang, Joki Kecundang. Ma, nanti, Ma, nanti bertengok balik dalam ni. Dalam lah ni. Bagi sikit lagi, biar molek sikit. Acak. Merah. Apa. Tengok balik, jolak aku. Lihat molek tak? Tak ada, tengok orang dah anggap. Tengok bagai dia lain dia. Aduh. Itulah ya. Aduh. Pecundang-pecundangnya di waktu memancing udang galah. Cih-cih yang macam ni lah biasanya diorang patah. Ya. Belak lah. Baru lepas beg kuning. Saya tengah tak naik mesej ni ke parit. Lain berat ya. Cakap tu dulu nanti kita sambung. Dibilang. Video-video yang menarik lah. Okay. Bye-bye. Jangan lupa subscribe channel Ketam Nipah. Bukan main lah kita hari. Bye-bye. Dah tempah ni. Rasakan. Ya, boleh layar di page saya. Iaitu tengok sini. Ya. Saya sentiasa live ya. Di page Facebook saya. Seperti yang tertera lah. Ya, saya juga ada membekalkan kata udang galah dah saya sengah Kuantan yang lain insya-Allah ya. Okey, bye-bye.